Orang ramai di utara Semenanjung disihatkan tidak melakukan aktiviti riadah di kawasan air terjun bermula 15 hingga 19 September ini. Polis berjaya merampas 154 kg dadah pelbagai jenis bernilai RM5.88 juta dengan penahanan tiga lelaki yang bertindak sebagai rana. Seranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menahan 37 pegawai agensi penguatkuasa kerana disyaki bersekongkol dengan sedikit bom masuk warga asing melalui pintu masuk di lapangan terbang negara. Laporan penuh di saluran 501.astroawan.com.